Assalamualaikum. Okey, hari ni Malik nak share dengan korang tentang persoalan kenapa orang masih lagi takut hantu. Okey, dari dulu sampai sekarang kenapa orang masih lagi takut dengan hantu tu? Okey, kalau korang nak tahu, hantu tu sebenarnya okay, student. Aku balik dulu. Okay, aku ada kerja sikit. Kau bilang dulu. Okay, student. Aku nak balik ni. Tapi takut lah. Kau boleh teman tak? Tak boleh. Aku ada kerja sikit. Kau bilang dulu. Okay, student. Aku nak balik ni. Tapi takut lah. Kau boleh teman tak? Tak boleh. Hai. Dari dulu sampai sekarang cakap tak boleh. Hei, tadi Ifan, ni Azim pula. Hei, apa nak jadi lah, semua nak terkejut. Share dengan korang, sebenarnya hakikat hantu tu ialah syaitan. Okey, hantu tu ialah sebenarnya kecil je, syaitan kecil. Macam mana korang boleh nampak hantu? Sebenarnya hantu tu syaitan kecil yang datang ke telinga orang, telinga manusia, kemudian dia bisik, "Weh, dekat tempat gelap tu ada hantu, muka dia macam ni, macam ni, macam ni." Contohnya, dia kata, dia bisik kat telinga korang, ada hantu kat bucu gelap tu, rambut panjang, mata besar, darah keluar kat sini, lepas tu dia boleh hilang-hilang macam ni. Ha, hilang-hilang. Tu yang buatkan korang, last sekali, manusia terhalusinasi. Kemudian nampaklah hantu yang dibisikkan tu. Jadi, apa yang korang perlu buat bila korang terdengar bisikan-bisikan syaitan kecil tu, ialah korang hanya baca, "A'udzubillahi minasyaitanirrajim," maka hilanglah. Okay, "A'udzubillahi minasyaitanirrajim," hilang terus. Lagi satu, Malik nak share dengan korang tentang sound effect yang dibuat oleh filem-filem yang terbaru. Filem sekarang ni banyaknya pakai sound effect je lebih. Hantunya tak ada pun. Contohnya macam, okay, padahal realitinya tak ada apa pun. Mereka saja je nak buat. Okay, jadi kepada korang semua penonton-penonton kat luar sana, jangan lupa like dan subscribe Wildan Niaga YouTube channel supaya korang boleh dapat lagi info-info menarik dan juga video-video moral value yang kita nak sampaikan kepada korang. Okay, stay tuned.